Alamak, susahnya. Macam mana nak hafal garam larut, garam tak larut? Yang mana satu garam larut dalam air? Yang mana satu garam tak larut dalam air? Senang je. Cara nak hafal dengan mudah ialah, jom. Yang pertama, kita ada garam nitrat. Okey, garam nitrat, kalau perhatikan di sini, garam nitrat berada di dalam titisan air. Bermaksud, garam nitrat larut dalam air. Semua garam nitrat larut dalam air. Okey, untuk garam klorida pula macam mana? Okey, untuk garam klorida berada di dalam titisan air juga. Jadi, garam klorida juga larut dalam air. Kecuali Cik Pah. Kecuali Cik Pah. Apa tu Cik Pah? Cik Pah, Cik ialah Cl, garam klorida tersebut. P adalah plumbum. A adalah apa ya? Argentum. Dan H pula ialah mercury. Kenapa pula H? Sebab formula bagi mercury adalah Hg. Okey, jadi untuk garam klorida, semua garam klorida larut dalam air kecuali Cik Pah, plumbum, argentum dan mercury. Contohnya, kalau ada plumbum klorida adalah garam tak larut dalam air. Senang. Garam sulfat pula macam mana? Okey, macam ni. Untuk garam sulfat, sulfat berada di dalam titisan air. Maka, garam sulfat juga larut dalam air. Tetapi, ada pengecualian, iaitu si pembaca. Si pembaca. Si merujuk kepada garam sulfat tersebut. Pem adalah plumbum. Ba adalah barium. Dan Ca ialah kalsium. Contoh, barium sulfat tidak larut dalam air. Kalsium sulfat tidak larut dalam air. Oh, macam tu. Pun senang juga sebenarnya. Okey, jom kita tengok. Garam yang keempat adalah garam karbonat. CO3, 2-. Garam karbonat berada di luar titisan air. Ini bermaksud semua garam karbonat tidak larut dalam air. Kecuali, ada pengecualian tau. Kecuali anak. A-N-A-K. Anak. Anak bagi garam karbonat ialah, A merujuk kepada amonium. So, formulanya adalah NH4+. Amonium. Okay, Na ialah natrium. Dan K ialah kalium. Okay, kalium karbonat. Larut dalam air. Natrium karbonat. Larut dalam air. Amonium karbonat larut dalam air. Selain garam anak, garam karbonat tak larut air.
mudah kan?